Kalau saya solat tapi tengok video lucah, adakah amalan saya tak diterima selama 40 hari? Sebelum saya jawab, saya nak bagi tahu bahawa video lucah ni antara maksiat yang paling ramai orang terjebak dan terperangkap. Dari budak sekolah rendah hinggalah orang yang dah berkahwin sekalipun, sama ada lelaki atau perempuan. Porno ni sangat-sangat merosakkan hati dan iman kita. Moga Allah pelihara kita semua, insyaAllah. Apapun, tiada satu hadis pun yang mengatakan bahawa melihat video lucah, amalan tak diterima 40 hari. So, nasihat saya, teruskan istiqamah buat amal-amal yang baik. Solat, puasa, sedekah, kemulal, baca Quran, zikir, lazimi majlis ilmu dan sebagainya. Pada masa yang sama, usaha untuk tinggalkan ketagihan video lucah. Selain perbanyakkan ibadah dan lazimi majlis ilmu, antara cara nak tinggalkan video lucah ialah jangan tengok movie atau drama atau anime atau apa-apa je yang boleh trigger syahwat kita, terutama aurat-aurat ajnabi atau lucah-lucah ringan seperti seksi, cium, pegang-pegang tangan dan lain-lain. Dan juga elakkanlah duduk sorang-sorang. Ya, memang susah nak tinggalkan, tapi jangan pernah putus asa walau berkali-kali gagal.